Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusuf Raidan bin Hafiz, Sekolah Kebangsaan Gedok, kelas 2 Arif. Saya cerita. Saya akan ceritakan kisah Tok Janggut. Tok Janggut merupakan bendera kebanggaan rakyat Kelantan. Nama sebenar beliau ialah Haji Hasan bin Sam bin Mahmud Munas. Beliau dikenali sebagai Tok Janggut kerana memelihara janggut sampai ke paras dada. Beliau dilahirkan pada tahun 1853 di Kampung Jerang, Pasir Putih, Kelantan. Tok Janggut memetuai rakyat Kelantan menentang British. Setelah British menggunakan cukai yang menindas rakyat, kemarahan rakyat semakin memuncak apabila pihak British tidak endah akan tentangan dilakukan. Tok Janggut bukan sahaja seorang dia yang menuntut kemerdekaan. Malah beliau juga adalah seorang guru agama disegani kerana ketinggian ilmu agama. Hal ini kerana beliau mendapat pendidikan di tanah suci Mekah. Tok Janggut terkorban di tangan penjajah British pada tahun 1915. Dikhabarkan bahawa mayatnya telah dibawa ke Kota Baharu dan digantung terbalik untuk dipamerkan kepada umum. Sebelum tanam di seberang sungai Pasir Pekan. Sekian, terima kasih.